Tengok kiri, tengok kanan, tengok ada orang ke tidak. Oh, tak nampak apa. Oh, nampak daun. Sinilah sikit. Nampak. Okay. So, kasih try eh. Ha, nampak. Come on lah. Sekejap lah. Tadi cakap dah perlu. Sabarlah Abang Devi. Kapan ni, jangan gabrah. Aduh, apa hal ni? Pula. Terima kasih, take care.